Pusat Pengawasan HSC Academy Kepimpinan Pendidikan Tinggi AKAP Bandar Ensek nilai sekumpulan pasukan khas ditugaskan bagi memastikan perjalanan proses kuarantin selama 14 hari warga Malaysia yang dibawa balik dari Wuhan berjalan lancar. Hana Adlin Nasution Ahmad menyediakan laporan berikut. Koordinator Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA menyelaras operasi berprofil tinggi ini dengan sokongan Kementerian Kesihatan, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Angkatan Pertahanan Awam APM. Menurut Ketua Penolong Pengarah Bahagian Mitigasi NADMA, Cik Siti Nor Koh Pohli, kesemua pihak memainkan peranan memastikan kuarantin orang di bawah pengawasan PUS mematuhi prosedur operasi standard ditetapkan. Dan kita ada sesi setiap hari dua kali mesyuarat ataupun taklimat morning briefing dan evening briefing. Masa-masa tu setiap agensi, wakil agensi akan update akan kemas kini tahap kesihatan ataupun apa jua pemeriksaan di dalam. Pertama kali berdepan situasi seperti ini, PUS mungkin dibelenggu kerisauan. Menanganinya, menurut pakar psikiatri Hospital Selayang, Dr. Moy Chi Hong, pasukan kesihatan daripada unit psikiatri memainkan peranan utama memberi keselesaan daripada segi mental kepada PUS dan kumpulan petugas. Bagi dirinya, ia pengalaman pertama apabila memberikan perkhidmatan kepada klien melalui telefon. From the day one, I think cabaran tu kita sedang fikir macam mana kita boleh assess mereka tapi at the same time protect ourselves. Finally we come out yang kita buat menerusi lah. Kita buat screening dulu dengan bantuan medical team dan mereka refer kepada case-case yang perlu dan kita buat menerusi telefon. Dalam usaha memastikan segala keperluan PUS dapat dipenuhi, pasukan JKM bertanggungjawab. Ia termasuk menyediakan makanan iaitu sebanyak 4 kali sehari, pakaian, peralatan mandian, alat permainan kanak-kanak dan segala keperluan lain. Bagi pembantu pegawai kebajikan masyarakat kanan, Basir Ahmad, beliau cuba mengendalikan tugasan sebaik mungkin. Jadi sepanjang pengalaman kita tu masuk ke sana tu, memang kata orang tu, siapa yang tak ada lah kata kita 100% berani kan. Tapi oleh mana pun kita tawakal lah sebab kita niat kita. Sebab JKM ni kita memang biasalah berdepan dengan kata orang memang dah jadi itu asam garam memang kerja kita lah. Aspek keselamatan tidak dipandang enteng bagi mengelakkan perkara tidak diingini berlaku sepanjang tempoh kuarantin. HSC dikawal rapi sepasukan anggota dan pegawai PDRM 24 jam. Bagi pegawai subtek, Inspektor Wira Idris, tanggungjawab yang digalas diambil serius. Menempatkan 6 lokasi pemantauan di sekitar HSC, pihaknya bertanggungjawab memastikan PUS dan petugas berada dalam keadaan selamat. Saya memastikan petugas-petugas dalam keadaan sedia dan sentiasa menerima apa-apa arahan terkini lah. Dan kita selalu mendapatkan maklumat tu daripada pihak dalaman pihak urusia lah untuk memastikan segala kerja dan tugasan tu berjalan dengan lancar. Pasukan APM bertindak sebagai agensi yang menguruskan serta mengemaskini data dan logistik. Bagi Major Ahmad Sarifuddin Zalman, pengalaman pertama mengendalikan pusat bencana wabak virus ini memberi banyak pengalaman. Saya mengambil peluang ini mendapatkan pengalaman. Dan juga lepas ni balik ke jabatan kita akan kaji semula PTO, pengurusan bencana, pusat pemindahan bagi kes wabak. Untuk pasukan petugas, tahniah kerana menyempurnakan tanggungjawab anda untuk negara. Hana Adlina Sajun Ahmad, RTM.